What's your name? Me. What's your name? Taylor. Taylor. Okay, let's count. 1. 4. 5. 6. Did you hear that? 7. 8. 9. 10. Yit. Ngay. Plum. Play. Look. Tit. But. Gil. Sip. Hiya. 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 Yeah, good job. Yit. Yit. Ngay. Plum. Play. Look. Tit. But. Gil. Sip. Hiya! How ya? Baba! How ya? Baba! How ya? Hiya! Oh, good job.